Assalamualaikum. Nampak tak? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrahli sadri wayassirli amri wahlukdatam lisan yafqahu Nanti kalau tak nampak bagi tahu eh. Siapa yang siapa yang masuk pagi-pagi ni? Saya dah nampak nama Nur Madiana is watching thank you. Waalaikumsalam Laily Zamzuri. Thank you. Masuk pagi-pagi hari ni adalah hari... Hari apa ya hari ni? Rabu. <laughs> Laki aku ingatkan aku. Hari Rabu. Hai Ika. Uh, thank you Ramadan. Uh, share. Dan tajuk hari ni actually tajuk yang cheeky sikit. Hasil daripada dinner malam tadi. <laughs> Kak Maria lah. Kak Maria Tunku Sabri jadi host. Pada acara dinner tersebut. Dan uh, Kak Maria bergurau, banyak kali dia bergurau, ha ni pasangan dua sejoli ni Ha ni boleh dapat award anugerah pasangan, uh, pasangan dua sejoli di anugerah screen Dia peli-peli kita lah, so kita pun sambil-sambil tu bergurau-gurau dengan dia kan Assalamualaikum, hai Azza, pagi masuk uh, Syah, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, Waalaikumsalam Khadijah Ahmad, Mas Munirah Siapa yang masuk awal saya sebut lah ya namanya eh ya. Acik Nurul, Waalaikumsalam. From Thailand, saya tak tahu nama yang nak sebut apa ya. Thank you for watching. Uh, Suhaida Suliman, thank you. <coughs> okay. So, tajuk pagi ni saya fikir, uh, okay, why not kita kita tak, kita cerita tajuk ni lah. Kan, kita kan santai-santai kan. Tapi, di sebalik santai-santai saya, saya suka related kan dengan, uh, hubung kaitkan dengan, uh, bukan sahaja rumah tangga, tetapi bagi kami ni yang running business, yang buat business. Hai, Waalaikumsalam Nur Azimah, Waalaikumsalam Nur Akmali, Umirah, Umairah, Waalaikumsalam. Ji Aziz, thank you. Thank you masuk pagi-pagi. Pagi, pagi Diana. Wah, happy nampak? Rasa happy Diana. Uh, bagi kita yang running business, yang buat business, sangat sangat perlu untuk kita selalu alignment. Sangat perlu untuk kita rapat pasangan sejoli ni apa dia sebenarnya asal dia perkataan dia merpati dua sejoli sebab burung merpati ni Assalamualaikum Shafidah Jazzie. Waalaikumsalam Suhaini. Burung merpati ni dia punya uh, kebiasaan dia kan dia bergerak secara berpasangan uh, jantan betina. Tok tu orang panggil kalau nampak pasangannya rapat uh, tak kisahlah dia belum berkahwin ke dah berkahwin dalam konteks saya nak cerita ni dah kahwin eh Dah kahwin kalau belum kahwin kita allah alam lah eh So orang akan cakap dia merpati tu pasangan sejoli nak pendek katalah Bukan takkan nak cakap panjang tu pasangan merpati dua sejoli Tapi, Tapi dia berasal dari pepatah tu lah merpati dua sejoli Dan uh, sejoli uh, apa pasangan sejoli ni selalu orang kaitkan dengan uh, mereka rapat suami dan isteri mereka se uh, sepertinya tiada salah faham. Dia saya sebutnya sepertinya ya. <laughs> nak kata tak ada salah faham tu tang mana kan? Waalaikumsalam Fiza, Maslina, Azharun, Umi Kamarina. Uh, saya dengan Tuan Najib. Kami kami nak share, saya nak share sikit lah. Kenapa kami sering uh, orang nampak uh, macam pasangan uh, sejoli. Pasangan dua sejoli. Siapa nak tahu? Korang nak tekan button share ke belum? Sebab ini uh, ada ilmu juga eh. Ada ilmu yang korang boleh praktikkan. Korang boleh buat deal dengan pasangan masing-masing. Tak kira dengan isteri ke suami. Saya tengok kat sini ramai yang dengan isteri. Kan? Eh tapi korang tak cakap eh daripada mana. Saya suka tahu baca korang daripada mana. Saya suka nak tengok nama-nama tempat. Kalau sebut nama daerah lagilah saya belajar. Sebab saya masa belajar, saya paling tak pandai geografi. Saya siap cakap kalau saya dapat eh geografi ni, Masa PMR lah eh, saya dapat A geografi saya nak jerit kat Padang. Sekali betul Allah bagi saya A geografi. Maksudnya sebab PMR saya 8A waktu tu kan. So semua A, tak tahulah apa cara Allah nak izinkan kan. Mungkin yang tanda kertas saya tu kesian ke apa ataupun peratus tahun tu, tu rendah diturunkan. Mungkin saya dapat 75 dan dapat A, kita tak tahu kan rezeki kita. Jadi apa saya buat masa tu? Waalaikumsalam semua. Assalamualaikum semua. Apa saya buat waktu tu, saya ajak kawan-kawan saya. Ameh, ah, aku dah bertekad ni. Aku dapat A. Waalaikumsalam. Eh, Wan Aziz. Ah, Nampak lah lelaki ni. Muhammad Salihin pun sama. Dari Medan, Batu Pahat. Tempat kawan saya tu nama dia Syikin. Kenal tak? Maslina Turkip Kami sama-sama belajar di UKM. Kak T. Hanana daripada Kelantan. Thank you Kak T tengok. Daripada Muar. Muar pun ada. Bekas MRSM kita kak Jalan Bakri. Nurul Nadia duduk kat mana Muar? Jalan Bakri ke? Betul. Lidah lagi tergigit. Ini kan pula suami so, isteri kan? Serdang Bandar Baru Kedah. Oh, yang ni saya tak pernah dengar. Terima kasih banyak share tempat dari mana. Adi Club. Kelang Selangor, Nur Akmali. Alhamdulillah. Daripada Syah Alam, Banjir lagi ke? So, apa tadi aku cakap tadi Apa? Menyantun-nyantun korang ni dah lupa dah. Ha? Ingatkanlah saya daripada saya cakap apa tadi. <laughs> so, so apa eh? Sayang tadi boleh cakap apa sayang? Daripada Kajang, Nur Hafizah. Geografi. Jo Geografi. Okeylah, lah, dia orang dah share nama tempat ni sayang So, B belajar jugalah geografi juga So, nak kata kita tak bergaduh ke apa benda ke Memang uh, Sebenarnya nak cakap betul-betul lah Sebenarnya memang jarang bergaduh Kan sayang-sayang kita jarang sayang eh Ke saya nak cakap sebaliknya sayang <laughs> Dan sebenarnya kita ada Masing-masing ada pegang deal ha, Ni saya nak cerita rahsia dia Tadi saya suruh korang share Tekan button share. Mana tahu ilmu ni korang boleh praktikkan. Sebab ini adalah yang boleh dipraktikkan. Nak kata kita ni tak apa perfect tak ada. Nak kata tak tergigit tak ada. Nak kata tak terasa tak terkucil tak ada. Nak kata tak pernah sentap. Data pun jarang sentap tak. Selalu je sentap. So nak cakap apa kita semua sama. InsyaAllah sebab kita adalah orang. Saya sungguh sebut anak saya punya bahasa orang. kita adalah seorang manusia. Ada hati, ada perasaan. Dan lagi-lagi kalau kita ni... Allah bagi kita hati yang lembut. Hati yang mudah terguris, mudah terkucil. Ada sebab kenapa Allah bagi hati macam tu. Hati yang lembut, dia mudah menyayangi orang. Tetapi kelemahannya, dia mudah terasa dengan orang. Hati yang lembut itu adalah, hmm, kalau saya dengan Tuan Najib, saya lah tu orangnya. Jadi kat mana hati saya nak berpaut ketika saya tersentep, tersentep <gurut> dengan orang? Di hati kuat suami saya. Sebab suami saya ada hati yang kuat. Ada hati yang orang kata. Orang kata bahasa apa lagi yang kuat ni? Kuat. Mantap. Jitu. Kebal. Macam tu lah. Lebih kurang lah bahasa seumpamanya. Hai. Patani Thailand. Thank you Iskandar Mukris. Terima kasih banyak Chu yo. Chu kata dan chef. Terima kasih banyak. Siapa yang share. Terima kasih banyak Norita Jaafar. Terima kasih banyak Rozia, Anak Zizan. So saya, saya teruskan okay. Oh, sebab tu dah ramai masuk. Sebab korang tekan button share. Terima kasih banyak. Okey kan. Uh, apa? Cahaya. Pencahayaan. Saya belum mahir lagi. Saya nak kena belajar dengan tim saya tentang pencahayaan. Dari report Kelang Hajar. So nak cakapnya kita orang ni sama sahaja dengan semua orang. Kalau kita orang, orang kata ataupun orang nampak pasangan sejoli, saya yakin. Semua pasangan suami isteri boleh usahakan untuk menjadi pasangan sejoli. Sehingga dengan izin Allah, Allah nampakkan kepada mata-mata orang keliling. Kita bukan sengaja nak tunjuk. Saya Sibu Sarawak Hai Kus. Kus mana sama? Kus Yahrawas from Sibu. Gaduh-gaduh manja merajuk. Ya betul Khadijah. Kita biar benda-benda macam tu. Kalau kita ada terkucil sikit. Merajuk sikit. Itu bukan bergaduh. Itu memang adat suami isteri ya saya hati tisu ha hati tisu eh dia kategori bukan hati tisu yang lembek macam tu tau dia ikutlah didikan kita macam mana ikut kita pergi dulu kita punya uh, study background macam mana kita bergaul dengan orang macam mana kita bergaul di dalam level apa kita bergaul di dalam contoh pergaulan semasa sekolah rendah ataupun sekolah menengah tak sama macam mana kita bergaul de dengan sesama rakan-rakan universiti ataupun kita bergaul sesama rakan-rakan saya sempat pergi matrikulasi setahun lain cara dia tu lain apa yang kita belajar bahkan bila kita dah kerja dah habis universiti apa semua dah jalankan tanggungjawab sebagai seorang anak mak ayah kita nak kita habis universiti kan so kita pergi ke alam pekerjaan lain pula cara bergaul kat situ. Lain pula yang kita belajar. Jadi hidup kita dalam proses belajar. Termasuklah bila kita berumah tangga, kita belajar lebih banyak. Sebab nak mempertahankan sesuatu rumah tangga tu bukanlah semudah yang kita kata sabar. Sabar, sabar ya, sabar ya. Bukan semudah tu. Bukan semudah kita berkata sabar nak cari kesabaran tu tak lain tak bukan Allah nampak tak perasan tak Allah compilekan dengan apa kalau kau orang perasan Allah bila sebut sabar Allah sebut solat. Perasan tak? Hadapilah ujian dengan solat dan sabar. Orang Islam jika ada masalah solat dan sabar. Agitulah ha, lebih kurang. So kalau kita nak lebih menjadi orang yang sabar, kita kena ajar diri kita khusyuk dalam solat. Kalau solat kan Allah cakap pula kalau bab solat ni jaga solat. Khusyuk solat. Tahu menjaga solat tu bukan kita solat 5 waktu. Okey cukup lah saya solat 5 waktu tapi solatnya saat lagi Zohor pukul empat. Lagi setengah jam nak masuk asal. Saat lagi subuh, subuh gajah. Lagi lima minit nak habis waktu. Sekejap lagi isyaknya kagang. Ha, Insya' ada orang memang buat sebelum tidur pun ada sebab dia nak terus kepada solat-solat sunat. Ataupun dia ada yang buat ada yang buat solat tu. Ayalah. Ah solat isyak. So, kalau kita nak tahajud, kena solat isyak dulu. Tidur sekejap. Ah, ha, tu lain pula. Dia masing-masing lah. Kalau solat isyak ni. Kalau solat maghrib, kan tengok cerita dulu. Cerita drama. Habiskan drama ni sekejap lah. Sempat lagi ni nak solat maghrib. Ah, ha, tu cara kita orang awam ni selalunya. Kan? Lagi-lagi cara-cara mak-mak kita yang tengok TV tu kan. Yang tak, tak, tak terlupa tengok jam. So, kalau Allah kata jaga solat, maksudnya jaga solat, solat cubalah cuba. Solat di awal waktu, kau tak dapat lima-lima waktu, empat waktu dulu solat awal waktu. Kemudian naik naik taraf lagi tiga waktu, oh dah jaga semua tiga waktu solat. Aku mesti awal azan je aku solat. Azan subuh je aku terus solat. Solat sunat subuh dua rakaat dulu, kemudian solat subuh. Solat subuh dua rakaat, kan? Pelahan-pelahan kita buat. So, solat dan sabar. Itu antara resepi kami. Betul, tuan puan. Bila saya share ni, saya dengar rendah diri lah eh. Kita orang kalau gaduh. Kalau gaduh, bukan tak teruk tau. Teruk. Sebab saya ni, kelemahan saya, saya susah sikit kawal emosi. Saya mengambil, saya menjadi wanita betul lah. Wanita yang susah mengawal emosi tapi tu dulu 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 tu dulu banyak maksudnya saya dah biasa dalam keadaan yang kita tak kawal emosi kita bergaduh kita nak juga cakap dengan lelaki kita dan bila kita tengah tak kawal emosi kita bercakap tu cakapannya tu lain apa yang kita lontarkan tu perkataan perkatanya tak best didengar lagi-lagi untuk suami saya yang lemah lembut orangnya yang dia lagi suka memendam kata-kata dia tak suka bercakap tapi dia nak dia nak bagi tahu tu dia takut kita terguris, ah ha, tu suami saya dan apa bila benda tu berlaku, berlaku lah konflik. Konflik yang bukan sikit tau. Konflik yang kadang-kadang tak bertegur. Kadang-kadang kita macam buat, buat. Makan, masak, masak. Makan, makan dengan hari tapi makan diam je. Selalu saya kan mulut becuk kan. Saya makan. Dah makan saya basuh tangan. Lepas <tuk> tu terus naik. So apa kita buat waktu tu? Untuk tak memanjangkan, saya dengan saya perasan. Tuan Najib pun sama. Kita akan solat kita akan banyakkan maksudnya itulah Allah pun nampak hamba dia eh. Ha, aku bagi ujian ni ha baru nak solat betul-betul, baru nak solat lebih-lebih sikit. Kan? Itulah kita, itulah kita iman orang orang awam. Iman orang biasa-biasa ni. Tapi Allah bagi ujian sikit baru nak tengadah, baru nak um, ya Allah tolonglah ya Allah macam tu kan? Baru nak nangis-nangis ke Allah. Kalau tengah senang lenang tengah bahagia-bahagia, tengah bercuti dengan suami. Kemain lagi. Solatnya solat fardu aja. Lima rakaat. Itu pun kalau kita travel jamak kan. Jamak kasar kan. Betul tak? So maksudnya memang kena solat. Untunglah. Okay bolehlah. Untunglah pun Iza solat. Ingat solat. Ada orang bergaduh dah tak ingat solat dah. Bergaduh banyak. Yelah yelah betul saya kata. Alhamdulillah kalau Allah pilih kita. Allah pilih kita. Antara hamba-hamba dia kalau dia bagi ujian je kita pilih untuk solat. Kalau Allah bagi ujian je, kita pilih untuk sabar. Nak sabar macam mana? Sabar yang susah tu, kita kena solat dulu. Dah solat, kenapa kena solat dulu? Baru dapat kesabaran. Sebab sabar tu daripada mana? Daripada Allah. Sabar tu yang bagi Allah. Berlaku cetusan-cetusan perasaan sampai bergaduh pun yang izinkan. Atas kelemahan kita yang izinkan Allah. So apa sahaja yang Allah izinkan Pertama ingat dulu Semua daripada Allah adalah yang paling baik Ingat tu dulu Supaya kita tak menyalahkan diri kita Ataupun tak menyalahkan pasangan Ataupun tak menyalahkan takdir Seterusnya kita tak tersengaja menyalahkan Allah Na'udzubillah min zalik eh So bila solat apa kita buat Saya macam tak yakin dengan saya punya Saya punya Kau nampak saya? Kau tak seorang komen nampak saya ke tak? Okey tak muka saya sebab saya ni bukan muka saya okey ke tak maksudnya cahaya cahaya sebab saya punya handphone ni dia macam macam apa entah tak tahu nak cakap lah. Okey ah ha, bila dah tenang baru menyesal betul Norita bila kita solat kita mesti mengadu kat Allah. Ah ha, dekat setiap sujud ke tak kisahlah kadang, kadang tengah rukuk tu mengalir air mata kan. Kan bila kita bergaduh suami isteri kan dia satu ujian yang berat sebab apa pun tak boleh. Nak ke sana tak boleh tak sedap hati Nak buat kerja ni tak senang duduk Kan? Nak duduk eh salah pula Nak baring eh asyik baring aja kerjanya Sebab apa? Bergaduh Sebab bergaduh dengan pasangan tu Sebab apa jadi macam gitu eh tuan puan Hilanglah berkah Allah cakap dah jangan gaduh-gaduh ni pasangan suami isteri ni Suami dan isteri yang sepatutnya sepakat sebab orang yang paling rapat dengan isteri suami, orang yang paling rapat dengan suami isteri dah tu kenapa nak bergaduh. Sebab itu bila bergaduh Allah bagi kasih sayang dia, Allah bagi kita tak senang duduk. Allah bagi kita rasa tak sedap nak teruskan kerja lain selagi tak settle problem tu. Kan kalau kita tidur contoh isteri tidur dan keadaan suami tak reda. Tak kisahlah isteri tu mengajuk lagi ke tidak ada suami yang memang dia faham agama dia redakan isteri dia sebelum dia tutup mata. Lepas dia tutup mata, dia cakap, Ya Allah, aku reda isteri aku. Aku faham isteri aku tengah merajuk, tengah marahkan aku. Aku pun ada salah. Ataupun, Ya Allah, aku marah betul kat bini aku ni. Ya Allah, kenapalah dia berkata macam tu kat aku. Tapi tak apalah, Ya Allah. Aku sayang dia. Sebenarnya aku reda kat dia. Ha, lain. Lain kalau dapat suami yang faham agama. Dia redakan kita dulu supaya sebab apa? Bila isteri tidur dalam keadaan suami tak reda, malaikat melanat. Bila malaikat melaknat kita dah macam mana kita nak teruskan hidup dengan tenang? Ha, laju aku cakap ni. Faham tak? <laughs> sayang. Bila nak masuk sayang? <laughs> okay. So kita memang selalu nak cakap bila dah nak masuk usia 40 eh. Dah berkahwin lebih daripada 10 tahun. Tahun ni insyaAllah tahun ke-14. Alhamdulillah. Kita dah kurang. Memang kurang kita uh, memilih untuk bergaduh atau berselisih faham. Plus, kita pun ada deal. Macam deal tu dah tertanam dalam diri masing-masing. Saya kena jaga aib, air muka, maruah suami saya. Bukan tak pernah terlepas eh. Pernah saya terlepas. Suami saya masa tu marah betul. Bukan saya tahu dia bukan marah sebab saya marah. Dia marah sebab saya marah di depan orang. Ha, bila kita dah bisnes eh, itulah dia ujian dia. dia. Bukanlah depan ramai orang tak. Kalau kita meeting kan ada beberapa orang terlibat dengan meeting kan. So ada benda yang kita macam tentu jugalah tiba-tiba yang kita harapkan tu tak menjadi. Kita ingat nak meeting tu secara influence, eh, apa secara uh, smooth, uh, mudah tapi tak. Allah uji, Allah cuit sikit emosi tu jadi macam mengamuklah kita dalam meeting tu. So, saya faham maksud tu suami saya dia marah betul kat saya sebab ya dia pun ada salah, dia pun mengaku dia ada salah cuma cara, cara saya tak kena. Dia malu. Ah ha, ya. Bila kita Malukan pasangan. Memang itu sebenarnya yang kita kena minta jauhkan. Sebab satu bila dah emosi, terlupa dah. Bila kita tengah duduk bertenang. Alamak, benda tadi memang aku betul. Tapi aku silap dekat. Aku dah termalukan suami aku. Padahal yang kita bergaduh tu coet je. Dalam kehidupan rumah tangga. Kadang-kadang yang Allah cuik tu satu, dua, tiga benda je. Tapi kita nak, kita punya. Orang kata apa eh? Meloncat. Orang kata macam kita punya marah dia tu macamlah salah semua benda. Ah tu yang kita kena jauhkan eh isteri ke suami ke eh. So bila berlaku bila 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 berlaku macam tu, so kita orang memang tak ada kerja lain uh, mengajuk dulu, uh, bertenang dulu, uh, solat. <laughs> solat sabar. So kita orang memang selalu saya sendiri dengan suami saya saya pun perasan suami saya pun macam tu lebih-lebih lagi depan orang. Kita saling menjaga aib kita saling jaga air muka. Kalau suami saya contoh ajak bergurau lah tu. Dia bukan gurau yang saya perlu ingatkan. Eh. Disclaimer sikit eh. Disclaimer saya ialah kita kena berpada, berpada pada. Bila depan orang, jangan tunjuk seksi sangat. Seksi tang mana? Seksi tu tang kau depan orang lah kau nak manja sangat sampai kau cium pipi lelaki kau ke depan orang kan? Uh, dia lain lah kalau macam lelaki cium dahi sekejap je Itu pun sempena anniversary ke Sempena birthday ke cium sekejap Kat dahi macam kita masa nikah kan ada Sesi cium dahi tu kan uh, tu lain Sekali kalau setahun sekali dua is okay sebab niat kita pun Allah tahu Nak meraihkan Meraihkan apa uh, occasion uh, Special occasion waktu tu hari tu Tapi kalau sok asal dengan orang je Tentulah kau nak uh, berpeluk-peluk Tak pasal-pasal jalan pegang tangan lain Ha, ah, lah. peganglah tangan. Tak apalah pegang tangan je pun. Ini yang saya kata kalau kita nak tunjuk lebih-lebih. Lebih-lebih ah, tu saya tak galakkan lah. Eh, sebab Islam dia ada adab dia. Tetapi yang kita cerita ni. Contoh suami saya ajak bergurau. Ha, ah, itulah tadi uh, ah, B. B lah ah, yang uh, ah, tak mau pergi sana. Sebab tu abang contoh. Oh, itulah abang tu sama ada saya dia ataupun saya sambut lah. Saya sambut gurauan tu. Kita jangan cepat sentak. Kalau apa ni depan orang ni, orang melihat contoh. Dan kalau benda tu baik di mata dia, orang tu contoh, mencontohi. Cak! <laughs> kan, suami saya ni, bagus ni. Sayang, saya pernah marah B sayang. Apa dia? Saya pernah marah B. Saya ni garang tak saya dengan B ke? Sayang asyik kena marah je. Saya boleh garang <laughs> dengan orang tapi dengan rumah saya, saya girang. <laughs> saya gelak je. Sayang lah. mana saya dapat perkataan tu? Nah. Best lah sayang. Garang, kita girang je kan? Sebab ialah dia dia kenapa saya rasa saya duduklah. This topic penting sebenarnya. Kenapa Puan Izah cakap? Sebab pada saya kan benda yang lagi Kalau orang tanya saya apakah benda yang paling mahal dalam bisnes. Siapa hmm. nak tahu? Hmm. Ah, kan? Saya tahu. Okey, siapa kat sini yang nak tahu apakah benda yang uh, paling mahal dalam kita punya bisnes? Hmm. Okey. Benda paling mahal yang tak boleh beli tau. Hmm. Tak carilah bawah tu kedai spare part ke mana. Tak jumpa dia. Cari bawa kursi. Ha, ah, okay. Gurau. Uh, Sebab okay. tu jangan gurau macam tu Okey. <laughs> okay uh, Dia gurau kasar dia Jangan macam tu lagi Yang Facebook ni tak Macam tu dia pun girang juga ni Okay Okay uh, Tapi jawapan sayang Jadi Dia macam ni Benda yang paling mahal dalam bisnes Kalau kita tak ada benda tu Benda tu sebenarnya boleh merosakkan bisnes Boleh merosakkan kita punya orang kata uh, Nak capai target tak capai Dengan staff pun mungkin hubungan jadi keruh Okay, dengan sesiapa pun, dengan pelanggan. Mungkin pelanggan telefon pun nak tanya PM tepi dia orang. Apa barang? Tak ada barang. Ha, semua barang sudah habis. Benda paling mahal adalah saya selalu juga pesan anak murid saya ada namanya emosi. Eh, okay. it's about emotion. Emosi yang kita nak adalah emosi yang baik, yang stabil. Emosi yang, uh, kan? Emosi yang kita rasa macam ini. Macam kita nak emosi yang buatkan kita jadi tenang. Kita boleh buat kerja secara mudah, lancar. So, how to control emotion Bermula daripada rumah Kan Kalau kita daripada rumah Kita dengan uh, Mak ayah kita Okay, Alhamdulillah Hubungan lancar Especially lagi Yang kita mengadap tiap-tiap hari Adalah pasangan kita Eh Bukan sekadar pasangan kita Anak-anak uh, Jadi Emosi tu sangat penting Bila emosi tu bagus kan Kita so that. That's why dulu saya fikirkan Gaduh-gaduh pun Nanti pergi ofis Kita moncong Boleh sidai Baju, hanger Semua kan moncongnya. je Itu suami so saya Then you tak boleh buat kerja You nak buat live pun macam seronok. Ini nak cerita ada macam kita pun rasa aura tak best tu hmm, orang nampak kita kan. Pun rasa macam orang kita pun tak best tak seronok. Lepas tu kan kejap lagi team datang nak meeting kita pun dah tak boleh nak meeting. Kena marah percuma. Ah ha, <laughs> lepas tu siap kena belanja pula. Ha, ambil kau. Oh, <laughs> kau kenapa? Ha, kan. So benda tu <laughs> saya nak cerita sikit. Terganggu tau nanti macam nak buat copyright. Saya tahu tak bila kita bergaduh Ayuh. sayang sayang kan bila nampak sayang, sayang pergi kerja tau tapi hmm. bila tergelak siap-siap sayang kat rumah tau tak kenapa? Hmm. Ala Najib gi kerja pula hari ni. Macam boleh buat kerja kat ofis. Ha, so itu saja tu. Betul tahu dah. Sebab itulah saya kata penting sangat menjaga hubungan. Desa saya pilih macam tak apalah bab-bab macam ni takkanlah kita asyik nak nak, nak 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 apa berselisih je nak panjang-panjang kan. Takkanlah setiap kali kita nak ada krisis je kita nak sampai 3-4 hari. So kita cuba macam tak apa it's okay to express your feel. Dan kita pun nak kena cakap dengan uh, pasangan kita yang Okay abang sebenarnya ada beberapa benda yang abang rasa tak puas hati Dan rasa kita patut improve Tapi sebelum tu dengan kerendahan hati saya kata saya minta maaf dulu hmm. Sebab benda tu Betul. Kalau kita kita ego dan kita hanya cakap contoh Dulu saya pun tak pandai sebenarnya tau kalau kita hanya cakap kita je yang betul Menegakkan benar yang basah pun Tak jadi apa dia think jadi, think jadi, patah kadang, eh? ha, jadi benda tu macam uh, Waste time tau Sedangkan waste time, betul. Kita ada matlamat yang besar dalam bisnes ni Bisnes nak kena drive Bisnes perlukan semangat Kita perlukan betul. Orang kata team kita ni Kita punya team anak kita ni uh, Adalah uh, macam Dia perlukan kita empower dia orang tak. Tapi kalau dia kita kena sendiri Kena energi yang positif kan ha, sayang Kalau yang... kita sendiri tak ada power kat situ how to run the business betul macam mana you nanti nak buat training kepada team macam mana you nak buat uh, apa nama nak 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 betulkan orang lain sedangkan sendiri pun jalan tak betul macam ketam ha uh, ibarat orang kata pau bata seperti ketam aja nak dia berjalan betul jadi saya fikir oh tak boleh kalau macam tu baik kita betulkan repair diri kita yang paling jadi, penting tadi saya nak kata emosi ah uh, kan. banyak benda yang saya ambil macam saya mengalah kalau ikutkan hot temper ke eh, keturunan bugis weh Ha kau tak pernah dengar ke parang terbang apa benda terbang terbang <laughs> semua terbang so ha itu pun kalau kita ada sangkaan pada keturunan satu hal juga ha, ha jadi saya fikir otak oh, aku reset aku ni silicon valley punya produk ya okey so aku nak kena Maju Dubai Mall Dubai Mall aku nak kena ke depan aku kena kontrol emosi aku kena jadi Relax bertenang walaupun kadang bagi seorang lelaki nak bertenang bukanlah benda yang mudah we kita pun ada ego kita kan kadang-kadang Setan dalam otak ni pun apa ni? Apa ni? Apa lelaki mengalah macam ni? Jangan mengalah. Oh, ada saya fikir macam so, tu. Kan eh? kita fikir. Rasa sayang tau. awak betul. Syaitan ni rajin. Berapa <laughs> orang terus Alhamdulillah bila Puh, selawat. That's why lah kenapa. Penting bekalan. Uh, bekalan apa bekalan. Bekalan selawat. Guru saya ajar. Para habaib ajar. Eh? Uh, dia cakap kita kena banyakkan istighfar. nazim banyakkan juga berselawat semudah pendek uh, pendek je sallallahu alaihi muhammad sallallahu alaihi muhammad sallallahu wala well, laju, laju tapi kita buat tu konsisten beribu sehari uh, saya tak nak cakap beribu. ribu lagi ada juga netizen warga ni macam gaduh apa nak 1000 apa nak 8000 apa nak 10000 ikut kemampuan eh macam nilah suka hati kau nak baca berapa ha, ya, yang, yang penting baca ha, uh, kalau saya saya letakkan minimum 1000 kali ah uh, ha, tu minimum maksudnya nak buat lebih up to you tapi insyaallah mudah-mudahan apa yang kita buat tu memberikan hati kita ni tenang sebab hati kita ni akan memandu hati ni dia driver tau. Dia ni adalah macam CPU, unit processor yang akan connected dengan kepala otak kita. Kepala otak ni dia macam pemancar. So macam mana pemancar? Contoh kita sekarang guna line Celcom. Kalau kita pancarkan nak tarik line Maxis tak boleh lah sebab kau bayar line Celcom. Wah, hebat tu sayang. Kau tak boleh bayar kau tak boleh itu. gunakan line yang lain. Kau kena guna line yang betul. Jadi, sini kena betul. Istighfar, selawat macam tadi poinza pesan solat. Sebab bila solat tu betul khusyuk, dia jadinya sabar. Eh, Bila jadi sabar, ianya simpatinya tinggi pada orang lain. Tak adalah kita nak jadi macam zalim. Tak adalah macam kita jadi macam orang kata uh, emosi tak tentu pasal. Jadi emosi tu penting kita pandu kat sini. So kat sini pun dia akan menyemeri kita apa? Kita akan jumpa strategi marketing kita pun jadi betul. Sebab macam mana kau nak yakinkan pelanggan kalau kau tak boleh yakinkan pasangan kau dia? Ha, macam mana kau nak Hashtag. yakinkan Tim kau Kalau kau sendiri tak boleh pas Yakinkan mungkin Mak ayah kau Pasangan kau Anak-anak kau So itu adalah satu macam Perkara penting kan Dan barulah Benda tu Boleh run the business smooth Jalan lancar Mudah nak buat And then tahun ni Kita boleh bantu lagi Ramai pelanggan Bermaksud Datanglah banyak sale Betul. Datanglah tu katanya Rezeki mencura-cura Bak seperti Ibarat Aizam Yang tak berhenti-henti mengalir Allah. Sampai sekarang mm, Doakan ye. Ha, Tapi eh, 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 Kita punya Orang kata selawat pun Tak boleh dah berhenti Kan Betul. nak dapat yang Nak nak orang kata Nak dapatkan Allah Ta'ala punya Pemeliharaan Perlindungan Protection Sayang, sayang ada ni kan hmm. Tapi nak tanyalah soalan penting eh Tadi hmm. saya dah cakap pasal emosi Tu tanya Najib tu Okay <laughs> Nak berapa ringgit bayar. Mm. Okey betul ke sayang? Kita ni ramai orang cakap kita pasangan sejoli. Betul mm. tak betul ke tak dulu? InsyaAllah. allah Insya-Allah okey betul lah eh. Ya. Kita bukan nak kata kita yang terbaik tapi Ayolah, dia orang we pun faham. Kita buat yang terbaik Betul. untuk beri yang terbaik. Kan orang yang cakap kita Insya pun tak allah. pernah cakap kita sejoli tak pernah mm. cakap mm. tapi sayang yang bina nak tanya ni mm. nak bagi siapa-siapa yang Contohlah dia baru kahwin ke Ataupun dah lama kahwin Tapi masih belum nampak Sejolinya lagi hmm. Saya boleh bagi dua tips ke Satu tips ke Macam saya kata Kadang-kadang uh, orang kata saya pegang Kita pula ni pula. Nak dapatkan orang kata uh, Jodoh yang baik Jodoh yang baik ke pasangan yang baik takkan dapat bila, Selagi mana kita tak mulakan kita dulu hey, uh, but... Kan peganglah pada prinsip Yang what you give you get back So sama juga Macam kita dah mencari rezeki Dalam bisnes Ramai orang nak dapat sale banyak. Tapi tak fikir apa orang nak bantu orang. Apa nak tolong orang. Even niat pun tak ada. Niat kan orang taklah kata yang best ni Islam ni punya best ni, umat Muhammad ni niat aja pun dah dapat pahala. Eh buat baik. nak Niat buat baik ni dah dapat pahala tau. Tapi kalau dia niat nak buat dosa tapi tak buat lagi tak ada, tak ada apa-apa. Istimewanya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita nak dapatkan pasangan yang baik, pasangan yang mesra, kita kena mulakan dulu. Even kalau terpaksa baca buku komunikasi, baca. Kalau terpaksa follow macam live pagi ni yang kita berkongsi bukan nak kata kita hebat. Mena uzubillah tidak. Eh? Masya Allah, tabarakallah semua ilmu ini adalah datang daripada Allah SWT melalui uh, pengalaman, pembacaan, pemerhatian, perguruan kami juga bersama guru-guru kami. Eh, bersama dengan guru daripada sekolah rendah, sekolah menengah, even kepada guru yang bertaraf mentor sekarang pun sama juga. Itu yang menyebabkan macam saya pun belajar banyak kan dengan Dr dengan Dr Azizan kan. Macam mana nak gembirakan isteri kita, macam hmm. mana nak gembirakan mak ayah kita, macam mana nak jadi lebih orang kata apa mesra, macam mana nak jadi lebih berkah rezeki. Jadi antara yang saya belajar adalah gembirakan pasangan. But uh, happiness kan bermula daripada diri kita. Eh macam mana nak gembirakan orang kalau kau tak gembira? So kita lah kena gembira apa -apa dulu. Apa diri sendiri. Ha, apa benda yang nak gembira first sekali tips kau saya nak ajar juga adalah Uh, yes uh, Tuan Karu Hakimin Hebat tu oh, Hebat Okay Kalau macam mana kita nak gembirakan diri Kalau kita sendiri dah akan lupa Nak cakap apa tadinya Gembirakan diri sendiri Maafkan orang. dulu diri sendiri <laughs> Okay saya, saya nak cakap apa ni Maafkan diri sendiri Jangan Jangan always blame yourself Banyak orang yang Ramai orang yang gagal Sebab dia sentiasa Menghukum diri dia Dia sendiri yang rotan diri dia Tak ada orang lain pun merotan dia Tapi dia sendiri cakap Aku tak bagus Aku tak cukup baik Aku tak No Maafkan diri sendiri reda Reda dengan apa Allah Ta'ala bagi. Nombor dua, maafkan juga orang lain. Eh, yang paling dekatlah dengan kita. Uh, pasangan kita dulu. Sebab kita kena ingat, bukan semua benda yang dibuat tu sengaja. Kadang-kadang saya bukan sengaja kan? Tak sengaja saya tak. Pernah tak, sengaja tak. kan? Yang sengaja pinjam kad kredit sayang. Ha. Uh, sengaja. Kan? kan? Itu, jadi itu Itulah benda yang kita nak. Sebab kalau kita tidak ada perasaan memaafkan, kita akan jadi ada rasa bengang. Kita semua hmm. ngapulah dunia salah. Itu tak sedar aku dia salah. Tak sedar. Memang, dia tak sedar. Memang tak sedar. Memang tak. So, jadi kita yang kena cakap macam, tak apa, aku maafkan diri aku. Aku maafkan dia. And always benda ni kena buat setiap hari ulang-ulang-ulang. Banyak benda yang kita kena redo kadang-kadang tak perasan. Sehinggalah kita macam tiba satu poin yang macam ada masa waktu nak cakap, baru kita sayang. Uh, boleh tak abang nak cakap sikit benda ni? Hmm. bukan masa dia tengah gembira yang seronok tiba-tiba tegur depan orang. Ha, itu yang bahaya. Hmm. Itu benda yang orang kata macam ni. Bila nak bagi pujian depan-depan orang. Bila nak bagi teguran, kalau boleh cari selimut, tarik tebal-tebal, cakap, Sayang, nak tegur sikit, bawa selimut. Mm -hmm. ha, baru benda tu yang so, sama. So, kita nak terangkan uh, pun tak sangatlah. Amalkan benda yang sama depan anak-anak kita juga insyaAllah. Anak-anak pun sama. Mm -hmm. Dia bagus, baik, terbaik. Kalau dia tak bagus, sini, PM tepi. PM tepi. Ha, okay, jadi benda yang sama kan kena buat dalam bisnes. Layan pasangan kan sama juga. Nanti kan kita nak kena layan pelanggan. Ada tak waktu yang kadang-kadang kita bengang dengan pelanggan? Ada. Tapi Ui. kalau kita tidak memaafkan pelanggan yang mungkin dia adalah dia pun tak sengaja. Dia pun tak ada ilmu, tak ada knowledge kan benda tu menyebabkan kita kehilangan pelanggan kan. Ha, jadi insya-Allah kita ni nak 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 orang kata nak menarik menarik rezeki adalah kena dulu betulkan diri kita. Dalam masa yang sama kita kena reda dengan orang lain juga insya-Allah. Tak cakap dan panjang kan. Tak habis kita sambung besok. Okay. Lusa tulat semua so, insyaAllah. okay tak? Okay Kami pun ada Nak bercakap Sekejap lagi dengan Leaders-leaders momentum Dan insyaAllah uh, Saya nak cakap Juga uh, Kita nak bagi dia orang kelas percuma kan mm -hmm. Kita dah bersetuju Agree untuk Nak support Para peniaga Ni betul-betul support Bukan ilmu basic Serius saya nak cakap Bukan ilmu basic Kita nak bagi Dalam tempoh 30 hari Sesiapa yang masuk kelas Dan kita minta Keizinan daripada Allah SWT Mudah-mudahan Dia dah mencapai At least peningkatan 3 kali ganda 5 kali ganda sepanjang kelas tu nanti insyaallah so yang kita akan berikan kepada you all dan uh, kat mana nak tahu tentang kelas satu ramai dah tahu dah tanya dah bila dan segala dan bila kita umumkan je pelancaran kelas percuma tu nanti kelas tu dah bermula terus eh secara weekly sehingga nanti pada dia punya kemuncak jadi kalau sesiapa di kalangan anda yang nak tahu bolehlah join dulu Telegram group yang kita sediakan kat situ bagi tahulah kepada business partner ke, kalau ada agent stokis bagi tahu dia orang. Kalau kenal kawan-kawan yang -kawan berniaga dan tahu dia macam dia online dia tak bagus lagi, meh kita belajar dengan Adalah kami dalam momentum. Ada nak join masa kelas percuma tu nanti. Uh, kita jadi bagi cara link. dia pergi link telegram hmm. najib.com, ah uh, masuk dulu grup telegram sebab apa? Senang nak bagi notification. Betul. Ah uh, tu macam pot lepak situ kejap, transit InsyaAllah. Uh, kami akan buat dia punya pelancaran rasmi pada uh, 20 hari bulan Januari nanti. Okay? InsyaAllah. Uh, saya rasa tu saja dulu. Kita nak kena nak sambung uh, ya, lagi maka, besok. Lapor. eh. Uh, InsyaAllah. Terima kasih banyak bagi yang join terima kasih yang support yang bagi star ke yang thank you terima kasih juga yang tekan butang share ringan ringankan tangan siapa belum siapa topik ni sayang dan juga terima kasih tadi ramai mudah-mudahan saya pun ucapkan terima kasih sebab support kami sudi mendengar mengambil mencedok ilmu daripada kami terima kasih banyak assalamualaikum bye korang jaga diri dan salam sejahtera bye bye senyum sedekah tadi ada minta saya senyum senyum saya senyum ni senyum aku dah senyum balas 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 sekarang okey 拜拜。Bye bye.